首相拿督斯里纳吉星期二再次抨击国内特定群体为了本身的目的不惜一切不停散播谣言，破坏和重伤国家领导层。纳吉更公开赞扬伊斯兰党不与有关特定群体一个鼻孔出气。Tuan-tuan, dari Aramco nak melabur di Malaysia ni, nak bantu ekonomi kita, merangsangkan ekonomi kita, itu pun hampir-hampir terlepas daripada tangan kita sebab ni puak-puak ni yang dengki kat kita ni, yang menggambarkan berita-berita buruk yang palsu sebenarnya, berita-berita yang tak benar. Kononnya lah kita ni negara bankrupt lah, kononlah kita ni negara yang gagal lah, macam-macam cerita yang disebar untuk merosakkan ekonomi negara kita, menggagalkan kepimpinan yang ada hari ini. Untuk apa? Kalau gagal, seandainya gagal, jadi kita ni sebaris dengan Libya, dengan Tunisia, dengan Mesir yang dah hancur lebur negara itu. Saya terima kasih Presiden PAS boleh sebut bahawa dia tak sokong bersih sebab ada unsur yang tak bersih dalam bersih itu dia. Inilah saya anggap sebagai maknanya orang faham. Ada sesuatu niat tak baik untuk menjatuhkan kita. Bila kepimpinan kita melakukan yang baik, adalah puak-puak nak merosakkan kepimpinan Islam Melayu di tanah air kita. Jadi janganlah kita membenarkan perkara ini berlaku.纳吉在首相官邸发放2017年财政预算案8000万令吉的教育拨款给全国819间宗教学校。纳吉也宣布所有注册的可兰经班可以获得10000令吉的奖励金。好新闻，陈慧欣报道。